Assalamualaikum. Hai semua. Yus here. Nak bagi tahu satu rahsia kat korang ni. Tada. Aloe scrub daripada Forever Living. Nak kongsi sikit aloe scrub ni. Dia sangat halus, wangi dan sesuai scrub satu badan tau. Dan scrub ni boleh gunakan setiap hari. Saya ulang, boleh gunakan setiap hari. Terkejut tak? Scrub boleh digunakan setiap hari. Ha, gitu. Scrub ni boleh gunakan setiap hari sebab tidak mengandungi bahan-bahan keras ataupun tajam. So, korang jangan risau, okey? Ia hanya mengandungi aloe vera yang dipadatkan. Jadi, ia tidak melukakan kulit. Sebab itu, ia boleh guna setiap hari. Satu scrub ni boleh tahan lama dan pakai sikit je. Kulit sensitif ke, kulit kering ke, kulit berminyak ke, semua boleh pakai scrub ni tau. Tak ada masalah. Itu sebabnya, Sudah semestinya dalamnya ada aloe vera sebab kami penanam aloe vera terbesar dunia. Dalam scrub ni ada minyak jojoba, jadi sambil scrub sambil kita kulit kita cantik. Korang jangan fikir lama-lama tau. Cepat grab satu untuk anda kelihatan cantik bergaya. Kulit bersih, kelihatan muda dan hilang semua kotoran serta kulit mati dan kulit muka kita. Di kulit muka kita. Lupa nak bagi tahu, ia boleh hilangkan whitehead dan blackhead dan membantu mencerahkan kulit kita. So, apa tu pun lagi? Meh, wasa akak comel. Kita sama-sama comel.